Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Oppo melancarkan 3 peranti terbaru untuk pasaran India. Antara model yang diperkenalkan adalah Reno 2, Reno 2Z dan Reno F. Untuk model Reno 2, ia dilengkapi dengan skrin 6.5 inci, janaan chip Snapdragon 730G, memori sebesar 8GB RAM dan kamera utama gabungan 48, 13, 8 dan 2 megapiksel. Sementara Reno 2Z pula membawakan skrin 6.53 inci, dijana chip MediaTek Helio P90, memori 8GB RAM, storan 256GB dan kamera utama gabungan 48, 8, 2 dan 2 megapiksel. Membezakan Oppo Reno F dengan model Reno 2Z adalah ia dikuasakan oleh chip MediaTek Helio P70 dan storan sebesar 128GB. Ketiga-tiga peranti ini menampilkan bateri sebesar 4000mAh, sokongan kamera pop naik 16MP serta tidak menyertakan sistem zoom menggunakan periscope. Buat masa ini, tarif pelancaran untuk pasaran tempatan masih belum diumumkan lagi. Selain itu, Vivo dilihat bakal memperkenalkan telefon pintar terbaru iaitu Vivo Next 3. Peranti ini hadir dengan skrin rekaan melengkung di tepi selain menawarkan rekaan skrin menyeluruh. Melengkapkan peranti adalah kamera swafoto pop naik dan kamera belakang yang diposisikan dalam panel bulat. Walau bagaimanapun, spesifikasi lanjut mengenai peranti masih tidak diketahui. Huawei dijangka memperkenalkan telefon pintar siri Huawei Mate 30 pada 18 September kelak. Menurut laporan Reuters, ia dikatakan peranti baru tidak tertakluk dalam lanjutan tempoh dagangan Huawei dan Amerika Syarikat. Namun, jenama ini masih tidak menyatakan sebarang maklumat mengenai penyertaan perkhidmatan Google Play Store untuk peranti mereka. Seterusnya, Honor Band 5 bakal dilancarkan secara rasmi untuk pasaran tempatan. Ia membawakan skrin sentuh 0.9 inci berwarna, ketahanan bateri sehingga 20 hari selain dilengkapi sensor pengimbas nadi dan SPO2. Di Malaysia, gelang tangan pintar ini boleh didapati pada harga RM149. Akhir sekali, Digoride kini memulakan kembali operasi perkhidmatan dalam fasa ujian. Ia menawarkan tempahan untuk perkhidmatan teksi motosikal dan servis penghantaran barang. Untuk fasa ujian ini, pihak Digoride dilihat akan menawarkan perkhidmatan mereka secara percuma untuk sekali percubaan selain tertakluk kepada penunggang di kawasan berhampiran. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amans 24.